Masa saya jadi cikgu tu, mak saya tu dia kata ajar macam mengajar adik-adik sendiri. Mak ayah saya ajar saya supaya buat bersungguh-sungguh. Tidak ada main-main, dan itu memberi inspirasi kuat pada saya, dan itulah yang saya gunakan untuk mendidik anak murid saya di mana-mana pun. Dilahirkan dalam keluarga nelayan yang serba kesusahan, Arifin bin Embung memulakan pendidikan awalnya di Sekolah Kebangsaan Mengabang Teliput pada tahun 1958 sebelum meneruskan pelajaran ke Sekolah Menengah Seberang Takir dan Sekolah Menengah Padang Midi. Beliau menerima pendidikan tertinggi di Universiti Kebangsaan Malaysia dan menggenggam segulung ijazah dalam bidang pendidikan pada tahun 1976. Dalam kalangan rakan-rakan, beliau amat terkenal dengan seorang yang mesra, suka bergaul, gemar berbicara dan suka membantu rakan-rakan yang lain. Saya telah mula berkawan dengannya sejak sekolah menengah sehinggalah ke universiti. Dia merupakan seorang yang cepat mesra dan suka mengambil tahu cakna tentang permasalahan kawan-kawan dan sentiasa memberi semangat untuk mengatasi apa-apa jua masalah yang dihadapi. Cita-cita menjadi guru tercapai apabila ditugaskan mengajar di Sekolah Menengah Cukai sebagai guru penolong. Dari situ beliau tidak pernah menoleh ke belakang untuk berjuang mendidik anak bangsanya. Cikgu Arifin yang mendapat jodohnya dengan Puan Hindun binti Cik Abdullah seterusnya mencatat sejarah perkhidmatan di Sekolah Menengah Kebangsaan Agama Tok Jiring dan Sekolah Menengah Kebangsaan Ibrahim Fikri. Di samping memberi tumpuan dalam bidang akademik, Cikgu Arifin Embong juga aktif dalam bidang sukan dan permainan, terutamanya sukan bola sepak. Beliau kemudian dilantik sebagai penyelia petang di Sekolah Menengah Kebangsaan Tengku Bariah sebelum dilantik sebagai penolong kanan hal ehwal murid. Bapa kepada lima orang cahaya mata ini pernah menjawat jawatan pengetua di Sekolah Menengah Kebangsaan Bukit Sawa sebelum penggeredan semula sekolah dijalankan. Setelah itu, beliau kembali semula ke Sekolah Menengah Kebangsaan Ibrahim Fikri sebagai guru penolong kanan akademik sebelum bertukar ke Sekolah Menengah Kebangsaan Kompleks Mengabang Teliput. Bakat kepimpinan beliau terus ditagih apabila dilantik menjadi pengetua di Sekolah Menengah Kebangsaan Cenih Baru pada tahun 1993. Beliau meneruskan tugasan selaku pengetua di Sekolah Menengah Kebangsaan Bukit Tunggal. Pada tahun 2003, beliau seterusnya dilantik menjadi pegawai pelajaran daerah Setiu sebelum memikul amanah yang lebih besar sebagai ketua sektor, Sektor Pengurusan Pembangunan Kemanusiaan, Jabatan Pelajaran Negeri Terengganu setahun kemudian. Atas kewibawaan yang ada, beliau kemudian dilantik sebagai Timbalan Pengarah Pelajaran Negeri pada tahun 2006. Tanggal 2 April 2007, beliau berada di puncak tertinggi pendidikan negeri apabila dilantik sebagai Pengarah Pelajaran Terengganu. Sepanjang meneraju kepimpinan negeri, Tuan Haji Arifin bin Embong telah berjaya melonjakkan prestasi pendidikan Terengganu ke tahap yang sangat cemerlang. Selain berjaya mengekalkan kecemerlangan UPSR terbaik kebangsaan, beliau juga telah berjaya menobatkan keunggulan untuk menduduki tempat pertama kebangsaan dalam pencapaian PMR, SPM dan STPM pada tahun 2008. Beliau banyak melakukan agenda transformasi melalui prinsip pengurusannya yang dikatakan white water leadership. Dia amat menitik beratkan
perhargaan kepada orang bawahnya. Dia amat menilai kerja yang kita laksanakan. Dia amat prihatin kepada kebajikan. Beliau turut memperkenalkan slogan Bersama Melonjakkan Prestasi Pendidikan Terengganu yang menjadi mesej keramat warga pendidik ketika itu. Lantaran itu, Terengganu terus mencatat rekod kegemilangan akademik yang tiada bandingnya. Pencapaian pelajar negeri ini dalam bidang sukan dan permainan juga menyelah dengan melakarkan sejarah tersendiri yang sebelum ini hanya angan-angan. Beliau meninggalkan legasi hebat apabila buat pertama kalinya Terengganu menjuarai hampir semua acara sukan dalam Majlis Sukan Sekolah-Sekolah Malaysia pada tahun 2008. Malah, impak daripada itu jugalah Terengganu berjaya menjuarai Sukma pada tahun 2009 dengan sebahagian besar atletnya terdiri daripada pelajar-pelajar negeri ini. Di bawah kepimpinan beliau juga sekolah sukan diwujudkan di negeri ini. Semasa dia menjadi Ketua Sektor SPK, dia bersama dengan Yang Muhammad Datuk Haji D. Adam berusaha sungguh-sungguh untuk mendirikan sekolah Bukit Nenas. Tidak ada peruntukan, tidak ada sekolah pada masa itu, tetapi dengan usaha yang kuat dan boleh saya katakan bapa sekolah Bukit Nenas ialah Tuan Haji Ali Peng Umbo. Hasil daripada pembentukan tahun 2007, 2008, 2009 semasa beliau menjadi pengarah, dan ia telah berjaya menominasi ataupun memecah nominasi Sarawak yang menjadi Johan 13 tahun sebelum itu. Sumbangan besar sepanjang perkhidmatannya turut diiktiraf apabila beliau banyak menerima penghargaan dan anugerah daripada pelbagai pihak. Saya dari dulu diajar oleh mak ayah saya supaya saya sentiasa capai apa yang saya cita-citakan. Saya nak memanusiakan murid-murid saya. Kita ni sebenarnya bekerja bersama-sama, bersama melonjakkan prestasi pelajaran Terengganu. Jadi apa yang saya tekankan ialah kebersamaan itu. Masa saya jadi pengarah dari segi akademiknya, saya kata okey, mengapa UPSR saja kita lonjakkan juga, sebab cita-cita kita ialah bersama melonjakkan prestasi pelajaran Terengganu. Jadi saya lonjakkan, saya kata kita mari kita lonjakkan PMR, SPM dan STPM. Mengajarlah anak-anak orang tu dengan niat supaya orang ajar sama macam kita harapkan orang didik anak kita. Didiklah mereka supaya mereka jadi manusia. Kepada seluruh warga Jabatan Pelajaran ni, gurunya, pegawai di jabatan, di PPD ataupun di mana-mana kita bekerja ni, suaikanlah dengan zaman. Sebab sebenarnya kita berubah. Banyak di antara kita tak berapa nak berubah. Itu yang kita lakukan pada masa mula hari pertama kita bekerja, dan itulah yang kita lakukan sampai kepada hari pencen. Atas sumbangan dan legasi hebat Cikgu Arifin Embu, maka pada hari ini beliau dinobatkan sebagai Tokoh Guru Negeri Terengganu 2014. Terima kasih Cikgu.